Saya Man Miting, Pelajar UKM sesi 2015 dan 2016. Hari ini saya akan membincangkan tentang sistem kewangan di Malaysia. Untuk maklumat anda semua, sistem kewangan menjadi lebih meluas dan mendalam serta menyokong pertumbuhan ekonomi Malaysia melalui proses perantara yang lebih cekap dan mengiratkan hubungan diplomatik selepas berlakunya krisis kewangan Asia. Sistem kewangan Malaysia terdiri daripada sistem perbankan dan institusi kewangan bukan bank. Fokus utama video kami pada hari ini ialah berkaitan dengan sistem perbankan. Sistem perbankan wujud di Malaysia sejak tercetusnya Perang Dunia Pertama di Tanah Melayu. Video kami akan menjelaskan bagaimana sistem perbankan berkembang melalui peningkatan teknologi. Oleh itu, marilah kita saksikan bersama-sama. Video sebentar tadi berkenaan peningkatan teknologi dalam sistem perbankan, antaranya perkhidmatan secara manual dapat menjaga mesra hubungan pelanggan, tetapi pelanggan kini kesuntukan masa akibat aktiviti harian. Dengan adanya peningkatan teknologi, wujudnya sistem ATM dapat mengambil begitu masa begitu lama. Sistem perbankan atas talian dapat mengurangkan percetakan wang palsu dan boleh melakukan transaksi di mana-mana. Secara keseluruhannya, peningkatan teknologi memberi kesan positif kepada sistem perbankan, iaitu mudah, cepat dan selamat untuk pelanggan bagi urusan pembayaran dan transaksi. Selain itu, perkhidmatan ini juga memudahkan edaran wang dan mengurangkan percetakan wang, sekaligus memudahkan pergerakan dana dan penting bagi pertumbuhan ekonomi negara. Setakat inilah video kita pada hari ini. Harap anda semua telah memahami tentang sistem perbankan. Saya mewakili kumpulan saya mengucapkan terima kasih kerana sudi menonton video ini. Kepada anda yang telah menonton, mohon like video ini. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Hai selamat hari raya.